السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير. الحمد لله. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, terlebih dahulu marilah kita sama-sama hadiahkan Al-Fatihah kepada sahabat kita, tuan-tuan Haji Mukarram, dan juga muslimin muslimat yang telah mendahului kita dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Tuan-tuan, alhamdulillah kita telah pun berada di tahun 2013. Alhamdulillah hari ini hari yang ke 5 tuan-tuan. Jadi alhamdulillah, jadi kita maknanya tahun kita tahun perubahan tuan-tuan, insya-Allah. Dan kita bukan sakat tuan-tuan. Kita minta kita berubah kepada keadaan yang lebih baik daripada keadaan yang sebelumnya tuan-tuan. Kerana umur kita semakin meningkat, usia kita semakin meningkat tuan-tuan, dan kita semakin dekat dengan janji Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan, dekat dengan kematian. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya mati yang kamu semua tafirun, kamu semua lari daripada mati. Tak suka mati, mati tuan-tuan akan menunggu kamu. Tuan-tuan, fa innahu mulaqikum. Maknanya tuan-tuan, mati itu pasti akan menunggu kamu. Di apapun tuan-tuan, yang penting apakah persiapan kita, persediaan kita untuk mati tuan-tuan. Bila walaupun baru-baru ni heboh tuan-tuan, tarikh kiamat 21 Disember lepas dah tuan-tuan, jadi kita terselamat daripada kiamat tuan-tuan. Yang penting tuan-tuan, bila sahabat tanya, ya Rasulullah, mata sa'ah Rasulullah kiamat bila? Jadi kata Nabi SAW, ma'adat talaha, apa bekalan kamu untuk kiamat. Tuan-tuan, apa bekalan kamu untuk kiamat? Tak penting kiamat bila tuan-tuan, yang penting apa bekalan kita untuk kiamat. Macam kita kata tuan-tuan, tahun 2013 tuan-tuan adalah tahun perubahan tuan-tuan. Bilakah tarikh pilihan raya tuan-tuan? Tak penting bila, yang penting ma'adat talaha, apa persiapan kamu tuan-tuan dalam menempuh pilihan raya tuan-tuan. Walaupun wallah alam baru-baru ni tuan-tuan, speaker parlimen tuan-tuan, dia sebut, dia kata ini adalah persidangan yang terakhir untuk ni tuan-tuan, sebelum dibubarkan, ataupun dia sebut tuan-tuan, dia sebut, dia kata ataupun terbubar sendiri pada 28 April 2013 tuan-tuan. Yang tu wallahu alam tuan-tuan, dia sebut macam tu, kebuk mungkin tersilap kata sasu tuan-tuan, wallahu alam tuan-tuan.
Cuma yang penting tuan-tuan, kita yang ada yang masuk dalam surah ni tuan-tuan, jangan mudah melenting tuan-tuan. Jangan mudah mengamuk tuan-tuan, sebab akhir-akhir ni tuan-tuan saya dengar maknanya banyak tempat yang mengamuk tuan-tuan. Nah, 2 minggu lepas di surau apa Wangsa Maju tuan-tuan. Minggu lepas saya sendiri tuan-tuan. Baru mukadimah dia sembuh dah tuan-tuan. Tuan-tuan baru mukadimah tuan-tuan. Saya ialah saya kempen ajak orang kedatangan mereka. Sambut apa ni? Sambut ambang 2013 tuan-tuan. Rupa-rupanya dia sembuh dulu. Dia ustaz nak kuliah ustaz. Ni saya dah mencatat ni tuan-tuan. Ustaz, Allahuakbar. Ya tuan-tuan. Jadi itulah. Maknanya ramai orang yang berangin tuan-tuan. Tak adalah mungkin angin pilihan raya tuan-tuan. Yalah tuan-tuan. Angin. Jadi tuan-tuan, apapun tahniah kerana tuan-tuan apa ni masuk tuan-tuan 15 bulan ni sumbangan diteruskan BRIM tuan-tuan. Di kalau yang dapat tu bersyukur tuan-tuan, terima. Tuan-tuan. Qala babu karahiyatil aklu muttaki'an. Tajuk kita yang ke-108. Tuan-tuan. Jadi tajuk yang ke-108 babu karahiyatul akli muttaki'an. Bab makruh kita makan secara bersandar. Tuan-tuan, makan secara bersandar makruh. Tuan-tuan, kuliah tak apa. tak ada kena mengena tuan-tuan. Makan je tak boleh. Kuliah disilakan. Kau boleh buat bantah sekali. Jadi makruh makan secara muttaki tuan-tuan. Maknanya muttaki mana kita ber kita kalau tuan-tuan apa ni? Kalau apa tu kita guna apa ni lapik bantal tuan-tuan, jadi maknanya tak boleh. Ataupun kita bersandar tuan-tuan. Jadi an Abi Juhaifah Wahb bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la akulu muttaqian. Jadi daripada Abi Juhaifah Wahab bin Abdullah radhiyallahu anhu kata dia sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la akulu muttaqian, aku tak pernah makan muttaqi secara bersandar tuan-tuan. Jadi tu nak makan tuan-tuan, makanlah cara orang nak makan tuan-tuan, bukan makan macam dengan tuan-tuan tak mau makan. Qala al-Khattabi al-muttaqi ahuna wal jalis mu'tamidan ala wita'in tahtahu. Kata Imam Khattabi muttaqi, maksud muttaqi tuan-tuan al-jalis, orang yang duduk tuan-tuan yang beralaskan dengan tuan-tuan dengan apa ni al-wasaid, dengan bantal tuan-tuan tu, dengan apa tu koshin tuan-tuan, tak tahulah. Jadi itulah tuan-tuan, itu kata kata dengan Imam Khattabi ka fi'li mayuridul iksar min at-ta'am, seperti perbuatan orang yang tuan-tuan, orang yang nak makan banyak tuan-tuan. Wa yakulu bulghatan, tapi tuan-tuan makan dengan cara bulghah tuan-tuan, ma yataballagu bi minal aish, maknanya kita makan tuan-tuan bukan nak makan banyak, kita nak makan untuk hidup tuan-tuan. Dia ada beza, ada orang hidup nak makan tuan-tuan. Ada orang hidup nak makan, dan kita tuan-tuan makan untuk hidup. Wa qala wa asyara ghairuhu, dan apa ni ulama lain menyebut annal muttaqi wal ma'il ila ala jambi tuan-tuan, orang yang makan tuan-tuan bersandar. Tu tuan-tuan, maknanya ulama lain kata macam tu. Al ma'il ala jambi, orang yang apa ni tuan-tuan condong belakang dia, maknanya tumpang benda lain untuk makan. Di mananya yang tu Nabi SAW tuan-tuan larang. Jadi mananya jangan makan secara bersandar tuan-tuan. Qala Anas Nasib bin Malikin radhiyallahu anhu qala raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan muqayyan yaqulu tamran. Tuan-tuan, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia, aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan, Nabi duduk muqayyan. Tuan-tuan, jadi muqayyan tu
Nabi duduk yulsikul yataihi bil ardi wa yansibu saqahi. Nabi duduk tuan-tuan dan Nabi angkat lutut kiri. Lutut kanan. Ha tuan-tuan, Nabi angkat dan Nabi duduk dan Nabi dirikan kaki kanan tu waktu Nabi makan buah tamar, tuan-tuan. Ha maknanya tu bagaimana Nabi duduk tuan-tuan. Jadi apa tuan-tuan? Jadi hadis pertama dan kedua tu kata ulama karahatul julus ila ta'am ala hayati tash'uru bil kibri wa ta'ali wa tajabbur. Tuan-tuan, makruh duduk tuan-tuan apa ni waktu makan seperti orang yang rasa bil kibir, orang yang makan cara orang sombong, tuan-tuan. Wa ta'ali, orang hebat-hebat. Wa tajabbur, orang yang tuan-tuan, orang yang apa ni besar-besar. Maknanya Nabi larang tuan-tuan. Wa rubbama yakhtalifu hadza urfan min baladin ila akhar wa min zaman ila zaman. Ah, maknanya mungkin cara kita makan tu apa ni berbeza tuan-tuan. Berbeza cara makan apa ni tuan-tuan bernegeri dengan negeri, ataupun maknanya kita makan biarlah cara makan tuan-tuan, janganlah makan dengan cara yang sombong ataupun cara orang-orang yang besar-besar tuan-tuan. Maknanya kita dianjurkan supaya mengikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan, adamul iksar min at-ta'am wal julus al-ma'idah tawilan. Tuan-tuan, maknanya yang pertama adamul iksar, jangan makan banyak. Tuan-tuan, jangan makan banyak tuan-tuan. Tapi kadang-kadang kesian dengan ustaz-ustaz tuan-tuan. Sila ustaz nah. Sila ustaz ni. Tak mau makan pun jemput ustaz. Kadang-kadang kesian dengan ustaz. Sila lah ustaz. Nak berhenti dah pun tambah lagi ustaz. Ustaz kan jenis tuan-tuan. Kalau tak makan dia tahu ustaz tu sombong. Tambah lagi tuan-tuan. Bila nak berhenti orang lain pula ustaz tambah pula tuan-tuan. Nak subuh tuan-tuan. Kan sebelum subuh tu jadi banyak tuan-tuan. Banyak tempat. Sila ustaz ya. Sila ustaz ya. Jemput ustaz ya tuan-tuan. Berkat ustaz, ambil berkat tuan-tuan. Janganlah guna ayat tu, kesian kan ustaz, kan? Tuan-tuan. Amin ustaz ni tu. Tolonglah ustaz ni ambil berkat ni tuan-tuan. Makan ustaz tu tuan-tuan. Dah sekali tuan-tuan. Mana ada ustaz kecil-kecil semua ustaz kembang-kembang tuan-tuan. Sebab apa? Itulah ambil berkat tuan-tuan. Jadi maknanya kata ulama tuan-tuan, adamul iksai min ta'am, jangan banyak makan. Wal julus alal ma'idah tawilan, dan jangan duduk dekat makanan lama-lama. Tak boleh tuan-tuan. Sebab bila duduk depan makanan lama-lama tuan-tuan, dia mau tak mau pun kena makan. Sikit pun makan, berhenti tuan-tuan, makan pula sebab duduk depan makanan. Jadi maknanya hukumnya jangan tuan-tuan. Kemudian al-hasu 'ala tawadhu' mutlaqan. Nabi menggalakkan supaya kita bersifat tawadhu' tuan-tuan. Maknanya itu yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bab istihbabil akli bi salasi asabi'. Tuan-tuan, bab kita sunat makan dengan tiga jari. Tiga jari tuan-tuan ni. Tuan-tuan, maknanya al-wusta wal musabbahah wal ibham. Wusta, musabbahah, ibham. Tiga tuan-tuan ni. Tengah, jari telunjuk dan ibu jari. Tuan-tuan, sikit ambil dah. Kau jemput nasi tuan-tuan, ya Allah ni. Ni tuan-tuan. Ya, kita tuan-tuan tu ni. Kan tiga tak cukup, dia kan lima tuan-tuan. Orang makan suap macam tu dia ni. Tuan-tuan itulah maknanya tuan-tuan. Jadi Nabi pesan kemudian wastihbabi la'akil asabi', sunat kita jilat jari tuan-tuan. Wa karahati masihha qabla la'qiha. Tuan-tuan, dan makruh kita sapu tangan sebelum kita jilat. Tuan-tuan, wa akhzul luqma allati tasqutu minhu, dan kita ambil makanan yang jatuh. Tuan-tuan, ambil makanan yang jatuh, wa akluha, dan makan. Tuan-tuan. Tu maknanya benda yang diajar, tuan-tuan. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza akala hadukum tu'aman fala yamsah asabi'ahu hatta yal aqaha aw yul'iqaha. Muttafaqun alaih. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu makan, ambil makanan, makan tuan-tuan, fala yamsah, jangan sapu jari tuan-tuan,
janganlah jari hatta yal aqaha, sehingga dia jilat jari dia. Tuan-tuan jilat. Tuan-tuan jilat. Tuan-tuan. Jadi, maknanya tuan-tuan, untuk makanan yang macam mana? Makanan air ta'afi rutubah. Kalau makanan yang yang jenis lembab basah tuan-tuan. Makanan yang basah tuan-tuan, maknanya kalau kita makan nasi dengan kuah tuan-tuan, dengan kari, dengan dengan sup apa, dengan tom yam tuan-tuan kan, melekat di tangan tu. Jadi maknanya tuan-tuan, kita jilat. Janganlah pula makan kek pun jilat tuan-tuan, makan buah pun jilat semua tuan-tuan. Kan, semua apa ni, asalkan makan jilat. Bukan tuan-tuan, maknanya makanan fihi rutubah, makanan yang basah tuan-tuan. Ya lembab bila benda tu melekat di jari tuan-tuan. Tuan-tuan. Jadi maknanya janganlah makan laksa dengan sudu pun tuan-tuan jilat jari di tempat ustaz suruh jilat. Bukan tuan-tuan. Yang tu jilat sudu tu. Camca tu tuan-tuan. Kalau senduk tuan-tuan, jangan. Kesian senduk tu. Tuan-tuan. Jadi istihbabul aqil asabi', sunat kita jilat jari. Tuan-tuan. Itulah. Jari. Jari siapa? Jari kita. Tuan-tuan, jangan jari orang lain. Tuan-tuan, dengan tempat makan. Tuan-tuan tu. Ai lepas jari kita kemudian kanan pula. Kan tu tuan-tuan, lama musuh lari, dia kata puak-puak nurum mutakin tu. Silap baca hadis. Tengok lepas makan semua pegang jilat semua tu tuan-tuan. Tuan-tuan tu memang lapar sangat. Tapi kita nak makan tu kerana nak rasa lapar tuan-tuan. Minum air tak habis, makan tak habis, sebab apa? Nak tunjuk kata kita tu orang yang kaya. Kan, kita kalau kalau kata makan sampai licin pinggan tu nampak, ya Allah. Memang lapar betul. Memang lapar pun tuan-tuan. Kan, apa nak malu memang kita lapar sungguh. Tuan-tuan, rezeki. Gitu tuan-tuan. Wa misluha al-mala'ik. Tuan-tuan. Jadi kalau kita makan dengan tangan, tuan-tuan, jilat jari. Habis tu, kalau makan dengan sudu tuan-tuan, seumpama juga dengan apa ni, dengan apa tuan-tuan, seumpama dengan jari juga al-mala'ik. Apa tu, dengan spis apa tuan-tuan, dengan sudu, dengan garpu kan. Kalau ada basah tuan-tuan, jilat tuan-tuan. Qabla ghusliha sebelum basuh tuan-tuan. Wa karahatu tarki syai' min athari ta'am, dan makruh kita tinggalkan sesuatu daripada kesan makanan. Maknanya tuan-tuan, tujuan dia pun memang kita jilat tu tuan-tuan untuk apa ni, maka untuk ambil makanan, sisa makanan yang ada di jari ataupun yang ada di sudu tu. Tuan-tuan, tu maknanya Nabi ajar macam tu. Tu. Jadi yang tu sunat tuan-tuan. Dan ada tambahan kata ulama, jawazu la'iqiz asabi'il akharin. Tuan-tuan. Harus kita tuan-tuan, ini pelik lagi ni tuan-tuan, yang saya sebut tadi, harus kita jilat jari orang lain. Harus tuan-tuan, bukan sunat tuan-tuan, harus. Tuan-tuan, tapi tengoklah tangan siapa tuan-tuan. Tangan siapa tuan-tuan? Kalau tangan untuk guru silakan, kalau tangan untuk haru jangan tuan-tuan. Tuan-tuan, idza kana mimman ladaihi mawaddah wasiqah. Tuan-tuan, jawaz jawaz tuan-tuan, hukum dia harus kita jilat jari orang lain apabila adalah dia daripada orang yang mempunyai tuan-tuan mawaddah, orang yang ada hubungan kasih sayang dengan kita tuan-tuan, jari suami. Tuan-tuan, ya Allah, wasiqah dan orang yang kita percayai tuan-tuan, ataupun wayarghubu bitabarruk biman yal'aku asabi'ahu, ataupun kita tujuan nak ambil berkat. Jadi tuan-tuan kalau fikir balik, nak ambil berkat tangan siapa? Agak-agak ambil berkat tangan siapa tuan-tuan? Tangan siapa lagi kan, tangan tok guru tuan-tuan kan, tangan apa tu, bintang-bintang bola kan tuan-tuan tu kan, tengok tangan siapa apa tu, tak yang hebat-hebat tuan-tuan tu, apa tu yang bermain dengan Barcelona tu kan, Messi kan tuan-tuan. Kalau kebetulan dia turun ke Malaysia tuan-tuan kan, kita ajak dia makan, lepas makan pegang tangan dia jilat pasal apa, ambil berkat tuan-tuan kan. Ataupun tu yang penyanyi apa tu, remaja tu tuan-tuan, nama apa tu,
Justin tuan-tuan. Ha, kan? Semua kenal kan tuan-tuan kan? Justin Bieber yang umur 18 tu tuan-tuan tu. Dengan kekasih dia memang tu. Katanya putus pula. Kan? Baru ni dah okey dah. Kan? Putus pula. Sebelum tu bulan November putus dah kan? Hari ni putus pula tuan-tuan tu. Jadi kalau dia turun ke Malaysia tuan-tuan, dia ada konsert tuan-tuan. Ha, yalah ambil berkat tuan-tuan. Kau tengok orang lain kan? Tengok anak-anak muda. Ya Allah tuan-tuan. Menjerit. Tuan-tuan. Berkat tuan-tuan. Jadi maknanya orang tu orang berkat. Ha, tuan-tuan. Ha, jilat tangan dia tuan-tuan. Ya Allah tuan-tuan. Jadi. Wah. Jadi mana tuan-tuan. Apa dia boleh. Kalau ambil berkat. Ha, tapi. Kalau nampak susah tak habis buat lah tuan-tuan. Ha, nampak berebut tangan ustaz habis tuan-tuan. Ha, jadi maknanya ambil berkat ni tuan-tuan ni. Ni. Kan tuan-tuan. Apa kan Rasulullah tuan-tuan kalau dia minum air tuan-tuan dia tengok di mana bekas bibir Aisyah tuan-tuan. Ha, kita tengok di mana agak-agak tuan-tuan. Ya Allah semua bekas bibir tuan-tuan ni akhirnya belah tangkai ni. Ha. Sebab apa? Yang tu je yang belum. Tuan-tuan padahal tuan-tuan su'rul mukmin syifa tuan-tuan. Ha, bekas orang mukmin tu ubat. Tapi jangan sampai tak basuh. Bekarat tuan-tuan ni, bekarat ni. Bekas teh, bekas kopi, bekas apa semua. Sebab apa tak basuh ni? Dia kata ustaz kata bekau mukmin tu ubat, tuan-tuan. Melampau. Nah, jadi tuan-tuan, hadis yang ketiga. Qala an Ka'ab bin Malik, Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, tuan-tuan. Orang yang pernah tuan-tuan meninggalkan tak hadir perang. Tuan-tuan. Bayangkan orang yang tak orang yang pernah sekali tak hadir perang tuan-tuan akhirnya dipulau oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raaitu rasul kata dia raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bisalasi asabe. Aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam makan dengan tiga jari, ambil dengan tiga jari tuan-tuan. Wa iza faragha bila Nabi selesai laqaha Nabi tuan-tuan jilat jari dia. Ha, kan tuan-tuan mudah tuan-tuan nah? Tapi kita akan makan nak ikut barat tuan-tuan kan makan nak ikut barat nama pun nama barat tuan-tuan nah? Ha, makan di kanan pisau kiri garpu kan makan tuan-tuan nampak memang maju tuan-tuan nah? Kalau makan dengan tangan nampak ya Allah mundur kan tuan-tuan kan maju tu kan pada makanan kan tengok masya Allah maju makan dengan garpu tuan-tuan. Ha, kita pun di rumah buat macam itulah tuan-tuan muslimat kan nak idam makanan kepada suami kanan pisau kiri garpu makamu ya Allah tuan-tuan. Nak makan nasi tuan-tuan apa nak pakai garpu-garpu tangan tuan-tuan tangan ha, tu lebih lumayan tuan-tuan maknanya Allah Ta'ala bagi tangan tuan-tuan guna dia untuk kanan ada tugas dia kiri ada tugas dia tuan-tuan. Ha, jadi maknanya jangan silap faham dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan. Jadi istihbabu laqil asabi yakunu ba'dal faragh min at'am. Yang disebutkan tuan-tuan Nabi jilat jari itu selepas selesai makanan. Selepas selesai makan. Amma asna'ahu masa tengah makan fala tak sunat. Tuan-tuan, suap sekali jilat, suap sekali jilat. Tak, tuan-tuan. Lepas makan. Habis selesai, tuan-tuan. Tak nak makan dah. Mana kita, apa ni, selesai dah makan. Kita jilat jari kita, tuan-tuan. Ha, jadi, tuan-tuan. Kerana li'anahu yu'iduha ila ta'am wa alaihi asru riqah. Tuan-tuan, maknanya. Kalau kita makan, jilat. Kemudian ambil makanan pula, tuan-tuan. Kesan dia, bekas air liur kita tu, dia merosakkan makanan lain. Ha, tuan-tuan tu maknanya Nabi pesan supaya kita nak jilat tangan, jilat jari tuan-tuan selepas makan. Istihbabul akli bisalasi asabi' tuan-tuan. Ah ha, maknanya sunat makan dengan tiga jari. Kama rawahu Tabrani wa wal ghalib min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Ah maknanya kebiasaan tuan-tuan Nabi buat macam tu. Qala an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bilaqil asabi' was-safa. Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan supaya jilat jari dan juga tuan-tuan apa tu bagi apa tu? Apa tu licinkan apa tu tuan-tuan pinggan. Maksudnya jangan tinggal bekas tuan-tuan jangan tinggal sisa tu. Tuan-tuan, ni ada
ayam tak habis, daging tak habis, sayur tak habis, tuan-tuan. Ambilnya banyak kan, tuan-tuan? Tu tengok Masya Allah tu, mula tu dia mukadimah dengan ayam, kambing, tuan-tuan. Sayur lagi, ayam goreng, daging goreng, puyuh goreng, tuan-tuan. Apa tu? Apalagi goreng, tuan-tuan, Putrajaya goreng. Mana tuan-tuan? Jadi mananya tuan-tuan? Ambillah suka perut, tuan-tuan. Ni perut kita, janganlah ambil ikut perut orang, tuan-tuan. Tengok, ya Allah, rasa tuan-tuan terliur, rasa tergiur, tuan-tuan. Masya Allah, ambil semua. Akhirnya makan separuh, yang bakinya buang. Nah, itulah kelebihan rakyat Malaysia, tuan-tuan. Nah, kalau rakyat negeri lain, tuan-tuan, nampak kebuluran, tuan-tuan. Rakyat Malaysia, tuan-tuan, banyak penyakitan, tuan-tuan. Kalau rakyat luar negeri, tuan-tuan, mati sebab tak makan. Kita, tuan-tuan, kalau mati sebab apa? Terlebih makan, kan? Sebab itulah apa, tuan-tuan, dia betis, dia paha, semua ada, tuan-tuan. Maknanya terlebih makan, gula lebih, tuan-tuan. Jadi apapun, jadi tuan-tuan, kadang-kadang kita nak jaga juga ustaz-ustaz, tuan-tuan, atau guru. Kalau tuan-tuan malam, tuan-tuan, ni lepas kuliah maghrib, ustaz jemput ya ni air hilal dengan biskut je. Tuan-tuan kesian ustaz tu, tuan-tuan. Air segelas dengan biskut cikismo, dua keping, ustaz. Ni dia ustaz, alhamdulillah. Kan lumayan ustaz, nah, tuan-tuan. Ustaz, jadi kita ni malam kurangkan makan. Jadi kami buat macam ni untuk menjaga kesihatan ustaz. Ni ustaz, tuan-tuan tu segala mak nenek makanan, tuan-tuan. Kambing, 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 kambing. Sampai kadang-kadang kambing tengok ustaz pun lari. Sebab tu puak-puak tu. Tu memang hantu kambing. Tuan-tuan, ya Allah. Jadi tuan-tuan, nak jamu silakan, tuan-tuan. Jangan pula lepas ni ustaz kosong. Tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, apanya? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum al barakah." Kata Nabi, sesungguhnya kamu tak tahu di apa ni makanan manakah yang mendatangkan berkat. Maka sebab itulah tuan-tuan, kita mana lepas makan mungkin yang ada di pinggan, tuan-tuan, mungkin yang ada di mana-mana, ataupun mungkin berkat tu, tuan-tuan, yang ada di celah-celah jari kita. Kita tak nampak mana berkat tu, tuan-tuan. Mungkin berkat tu yang kita tak makan tu yang lebih, tuan-tuan tu. Maka sebab tu apa, tuan-tuan, bila kita minum air, tuan-tuan, apa salah air yang berbaki tu kita tak minum, tuan-tuan? Apa salah dia? Tuan-tuan. Jadi maknanya yang tu kata Nabi, la tadrun, kamu semua tak tahu, fi ayyi ta'amikum, makanan mana yang mendatangkan berkat untuk kamu, tuan-tuan. Jadi apa, wa anal hikmah min zalika husulu barakati ta'am. Hikmah kita, tuan-tuan, makan bagi habis kerana untuk mendapat berkat dalam makanan, tuan-tuan. Kemudian wa'adamu izdira' ni'amillah, dan kita tak mensia-siakan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan. Jadi maknanya wal istifadah min jami'i ajza' ta'am, dan kita ambil kesempatan, tuan-tuan, untuk ambil faedah daripada semua jenis makanan yang kita makan untuk mendapat, tuan-tuan, mendapat keberkatan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Qala anhu an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhuzha. Tuan-tuan, kita ajar anak kita kalau makanan jatuh jangan ambil. Tuan-tuan, makanan asal jatuh jangan ambil. Tuan-tuan, sebab apa? Kita kata kotor. Tuan-tuan, kita ajar makanan tu kotor, tuan-tuan. Apa kata Nabi? Apabila makanan kamu jatuh, falya khuzha, Nabi kata ambil, tuan-tuan, ambil makanan tu. Kemudian fal yumit maka nabiha min aza, maka tuan-tuan buanglah apa-apa cemar yang ada pada makanan tu. Ambil buah, ambil apa yang jatuh tu, tuan-tuan. Kemudian kalau ada kotoran kita buang, dan wal yakulha, dan makan, tuan-tuan. Wala yada'ha li syaitan, dan jangan kita biarkan makanan tu untuk syaitan.
Kita tuan-tuan kalau jatuh, kalau anak ambil, jangan, kotor tu tuan-tuan. Nabi kata, ambil basuh makan. Tuan-tuan, ambil basuh makan. Jangan beri ruang untuk syaitan. Tapi tuan-tuan kita tak tahulah. Kan, kadang-kadang lebih kita pula. Jangan. Semua jangan. Jangan. Nah, itulah tuan-tuan. 12 bulan jangan datang. 12 bulan tuan-tuan. 12 bulan tuan-tuan. Jangan tuan-tuan, tak nampak muka tuan-tuan. Nahan. Minggu depan hari Sabtu. Tuan-tuan. 2 sampai berapa petang? 2 sampai 5 petang. Stadium dah tuan-tuan. Stadium Putrajaya. Tuan-tuan. Ya tuan-tuan.